Kakak ambil kak. Tanam ke? Wah. Mak wet timur nak makan kari pak besar. Mak panas kengku. Ayam kari. Ya, kuah tak ke. Ha? Mesti rumput kat mana? Kari cik nak apa? Siapa mesin? Nak dua. Okey. Siapa mesin? Beres. Ah, nak yang kau beli situ ke? Dah beli dah? Ayam kukus tu ayam mana? Nasi kukus tu dia guna ayam apa? Ma, tolong bungkuskan ni jap. Nak ambil gambar. Sabarlah ni, logaknya lah. Eh lah, lo ngapa mamamu tu meh? Aduh. Mamamu. Iya, bukan nak lari pun baja tu. Cik Yah dua, Cik Ani satu. Abang beli nak garip kecil ke? RM2. RM4. Okey. Hantar barang kot? Sana? Air batu sana? Abang beri ni. Empat. Okey, jap. Apa ringgit satu ni, Mama? Lima. Ha. Cik Yah 10, Cik Ani 5. Bye. Lepas tu pergi bukit. Kak Yah nak duduk bukit tajar lah tu dengan Mok Long. Haa, Mok segan terkui. Orang tempoh karipak besar dah lambat dah sikit. Orang tu tak makan banyak hari. Nak makan karipap tu, mahu suruh kaluk sikit lah. Buat kerap besar. Assalamualaikum. Hai. Dari mana, Ma? Duduklah dulu, Ma. Hai. Pink color. Sebab ada orang minta nak makan. Tidur tak buat kot, mah. Tak ada. Pagi tadi mahu sebut. Mak Siah nak apa tadi? Ha? Mak Siah nak dua taip. Dua taip? Ayam je? Dua ayam. Cik Imah nak apa tadi? Cik Imah nak apa-apa ke? Karibat besar dua. Lepak-lepak seronok, Mah. Mak Su suka makan laksa. Laksa Penang, kedai nombor dua. Lambat. Asal keluar lambat, Su. Lambat asal keluar. Nak makan? Boleh? Siap dah. Nak makan boleh?
lagi ambil sendiri, layan diri. Layan diri. Sini layan diri. Kakak, mak saya nak makan. Nak makan, ambil. Kalau layan diri. Ada. Yang ni je belacan. Ni belacan. Ni sambal penyet, ni sambal hijau. Dia nak makan yang western tu. Okay, so. Ha? You. Tapi malam kena buat keluar lah ni. Kena simpan lah. Dia tak bagi, letak sini. Banyak syarat dia mah. Ah, belum kejap eh. Yang ni tambah tiga, tambah lagi RM3. Ha. Dulu eh, sekejap saya bungkus. Pak Tam nak kuah apa? Kuah sup? Kuah kari? Pak Tam nak kuah apa untuk ayam tu? Sup ke kari? Satu sup. Okey. Satu sup yang lain kari. Yep. Ada kari pak besar? Nak kari pak ayam? Tak ada. Boleh isi. Nasi ayam rempah ke? Sekejap eh. Sup atau kuah kari? Sekali atas nasi je? Haa, ada nasi. Dia pilih ayam nak enak. Tak pakai nasi ya? Haa. Kuah sup, kuah kari? Kuah kari. Kuah kari. Kuah kari satu, Mama. Sekejap eh. Air nak ke? Nak air. Boleh. Mama. Air satu, saya nak bungkus untuk Pak Tam. Okey, sekejap eh. Mana bukan air? Ah, boleh, boleh. Nasi siap dah. Okey. Kakak mana straw? Straw kat situ. Sekaluk sikit. Dah ambil sini. Terima kasih. Ambil ayam Mama. Macam tengok. Ma, cuba tengok sekejap. Air je eh. Nak air ke tak nak? Ayah. Nak air. Haa, free air. Boleh. Kau nak bungkus satu je besar. Sian kau 4 tahun ni cepat lah tu. Tak ada lah sebab balik. Bukan nak buka satu-satu boleh je. Tak juga. Hari ni Kak selamat sikit. Untuk bungkus air kan kat saya. Ada orang nak pick up. Oh, air semua Mama isi kat 4 tahun. Ya. Betul. Ni di balik boleh lanjak terus je. Orang nak daging saja dengan sambal. Daging 6. 6 campur sambal. Kakak. Senang plastik besar. Ha. Kau orang lain tu. Ni suami Cah.
Beras, beras. Beras. Bukan balik kan. Dia boleh lenjak terus. Kakak tengah kat patau. Wah. Bulan puasa. Okey, sama-sama. Bulan puasa. Suka kat patau. Boy, sedapnya. Tengok kak. Tengok tu. Oh, sedap. Terbalik. Sedap sangat terbalik. Cuma. Datang kedai Ocu hari-hari dah. Saya pelik apa benda yang ni. Rupanya sudu tu terbalik. Yelah, besar depan. Yang kecil bijak lah. Pandai dia. Sebab mulut dia kecil, ikut. Bijak. Haa, bijak. Dia kalau hari Jumaat kalut mah. Oh. Macam omel sangat. Oh, Tok Su tak ada cara beradik lah datang kedai. Cik. Apa dia? Nasi bajet. Nasi. Nasi. Gaduh pula. Nasi bajet RM2.10. Ayam 2 ketul, 7. 17. 17. 3. Masuk nasi. Kupang. Kari paku, 10. Ha? Dah, 10. Terima kasih. Yang kecil, RM3. 3, 2 rial. Ha? Yang goreng. Kena tunggu. Tu. Mama on the way nak goreng. Hmm. Cik Imah keripak dia. Haa, ada. Nak 3 butir tu. Oi, ketah, ketah. Ini dia. Terima kasih. Saya tak masuk rumah. Kiranya sebelum ni saya suruh dia orang masuk grup kedai ni. Kiranya saya tak campur lah. Tak, saya tak campur lah dengan orang scammer ke apa. Haa. Letak sekali lah. Okay. Thank you. Thank you, Moksu. Thank you. Bye. Tak ada layan. Nanti kita borak kat rumah, ya? Ya. Busy. Aduh, sian. Tak ada kakak dengan adik. Bye. Kenapa? Nak apa, sian? Nak kipas. Kipas. Nak kipas. Dalam? Sup. Sebabnya tak ada bawang dah. Habis dah sup? Tambah ni. Cikgu ni kutip order. Sekolah Cedung punya order ni. Hai. Siapa? Oh, dua ketul tu. Ya. Dua ketul. Yo. Itulah tu. Ada. Ada upah suruh hantar makanan ni kan? Ah, gapa? Dia punya bodoh kan? Haa. Dua orang flight tak jalan tak.
Eh, kenapa? Ya ke? Eh, biasa. Mau pada nenek ni kan? Ya Allah. Eh, mana? Siapa yang kena? Siapa yang kena? Engkau? Hai. Luka kat mana? Depan tanjung. Macam mana boleh? Hujan panas. Kau tu buat laju. Buat berapa? Dok. Dok dia tu. Pasukan satu. Pasukan dua tu dah saya. Mana laju main mana? Dah dapat penyakit. Tapi tak apalah, Allah nak bagi kan. Awak nak dia budak agak. Alah, ni orang punya ke? Ya, orang punya. Alah. Sabar. Duduk dulu. Besok, eh? Makcik, boleh tak? Bagi Allah. Makcik tak ayam panas. Saya tak nak ayam panas. Ya ke? Oh, nak ayam sejuk. Ha. Ambil air dulu. Ya, boleh ambil. Pandai Adam. Semua kan ayam panas, dia tak nak ayam panas. Kak sakit sikit je. Ui, tapi tadi kak up tu. Kak sakit dia berdoktor lah. Yeah. Siapa dia sakit? Ikan kan aku. Aku ada video ni ke? Eh, aku ada putih. Aku ada putih. Kau boleh sakit. Ikan kan? Nangis ke? Sakitnya. Rakam. Boleh ambil ke mana-mana? Boleh, pergi ambil. Ni penyepit ambil. Eh, trauma nak pergi. Boleh ambil. Sebab saya kena pendek, banyak jangan. Oh, eh. Lepas tu macam kandang patong lah. Oh, itu kemain trauma sakit. Itu daging, ayah asam daging. Makan kan? Macam sedap. Berapa ringgit tu nak tu? Itu berapa, Mak? Nak berapa banyak ambil? Tunjuk kat acik tu. Ni kalau ambil ni, campur kuah ni sikit, campur sampai boleh? Boleh. Sup ada? Kuah sup ada? Ni lah, tu. Hari nak kari, nak popnya satu ek. Oh, request daripada hari tu. Okay. Ada. Bagaimana telefon, Adam? Ni sekolah Cedong. Yep. Wish dah siap dah. Okay, thank you. Tujuh. Nanti tadi boleh. Ah tu, ada juga. Korang ni sakit tapi jalan semacam je. Lasok. Tu dah tu. Lasok. Air dah cukup lagi ke? Berapa nak air? Saya nak 12 air. Jaga-jagalah. Dan ni, kita semalam ni lama okay. Dah. Kalau semalam kena ni, kita ada punya motor. Pakai touch and go ni, rupanya. Eh, tak berangkat lah. Thank you. Taklah belakang dulu. Panas lagi tu. Eh tak, bukan. Tu orang punya. Sekejap. Akan nak bungkuk. Yang tu betul lah. Ni kan? Ni air. 20. Air mana? 20. Eh, tadi ayam... Eh, silap lah. Daging 2, 16. Lepas tu ayam rempah 2 eh. 2, 6. Sorry. Okay, sorry tau. Boleh lah air. Ambil gambar benda. Ha? Ambil gambar benda. Assalamualaikum. Makan ke? Haa, nasi bajet eh. Haa, nasi bajet. Haa, tu kan besar hari ni, special. Nasi bajet RM5. Kalau yang ni set daging ayam asam 8, ni 6, ni 5. Nasi bajet. Haa? Daging ayam, ayam. Ayam rem, ni, makan ke? Makan sini. Haa, boleh ambil nasi sendiri, nak banyak mana? Awak suka kedai mengamalkan nasi yang dia ni? Tak, saya buat YouTube untuk kedai ni. Baik. Boleh. Sekejap ya nak cakap. Okey, nak
Ya, berat mahal sekali. Sikit betul lah. Masih sikit betul. Eh, malam tak boleh ke? Tak. Tak tempat. Lagi ni boleh tak? Oh, boleh. Pedas tak? Biasa-biasa je. Tapi ada cili api lah. Entah, tapi sampai. Rumah besar. Rumah besar. Rumah besar. Rumah besar. Tinggi lagi. Saya dah sampai tingkat satu. Belakang. Oh, nasi daging awak buat. Awak buat nasi daging tu ke? Dalam grup tu. Yelah. Hai, Mak. Alam. Ayam panas. Semua panas tu. Bawa angkat semua. Ya. Nak kuah? Ambil kuah kari. Okey. Kuah kari. Ya. Tengok atas tu. Boleh ambil nasi ni, nasi. Ada sos. Enggak siap mesti sos dia. Ni sos ni kan? Mana? Ya, betul. Ni, masam hijau. Ni sama belacan. Buka dulu. Ya. Nasi. Dari bungkus. Bungkus. Satu dua. Satu ke dua satu. Karipap telur, karipap ayam. Ada sos dia. Ayam goreng. Okay. Nak sambal apa? Ni sambal penyet, sambal hijau, sambal belacan. Sambal penyet. Nak isi terus ke asing? Isi terus. Isi terus. Balik jabat nak makan. Kuah sup, kuah kari. Kuah kari. Pukul sini, dah ni tengok boleh tak? Air. Isi air dah ni. Okey, ini ada. Terima kasih. Nasi, bajet.
dengan kari ni. Kari, kuah kari ke isi kari? Isi kari. Isi, isi, okey. 6. Air sirap sekali ke? Tak apa, sirap tu beri je. Terima kasih. Okay. Duduk sini ke? Ah, itu ada. Belada. Dekat. Okey, okey, okay, sama. Satu. Kuah kari, kuah sup. Nak kuah kari ke kuah sup? Ha? Kari? Ayam mana? Ayam ni ke ayam goreng? Ayam goreng. Nak kuah kari, kuah sup? Tak, tak ada kari. Dia lah, dia ada kuah dia. Nak kuah kari ke kuah sup? Kuah kari. Nak sup, okey. Ada sup? Ada, ada. Sekejap saya bagi kuah sup. Nak air masak? Oh, kakak nak minum air masak. Ni air masak ya. Nanti tak. Air sirap tak nak? Ni tak nak air sirap. Macam apa, macam apa. Ada? Extra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Daging, daging asam. Okey, okey. Daging asam. Asam, asam. Makan ke bungkus? Bungkus. Kuah kari dia? Ada ni, kuah kari. Ai tak nak. Satu je. Kari pak telur. Dalam tu ada telur, ada sayur. Telur. Ya, ada sos. Kari pak dia macam ni. Macam ni. RM5. Ada sos pekat. RM5. Nak yang tu pun boleh. Saya potong yang tu. Nak potong. Sekejap, ya. Kuah dah macam ni? Nak ke? Boleh. Nak yang potong tu? Nak yang besar tu? Boleh je. Ambil tu je. Saya potong dah. Tak, ya, nak ini. Kalau nak yang tu, saya potong yang tu. RM28.50. RM28.50. Nak tu? Dua? Ambil dua je. Okey, RM28. RM2 ni. Berapa bungkus? Berapa bungkus? Ada dalam, ada kacang dalam. Eh, bukan kacang. Ni, kelapa. Kelapa. Ada tempat saya ikan. Oh, oh ya ke? Berseru. Banyak ikan, lompatkan ikan. Wah, oh, ha. Dah siap pun mari. Aduh. Banyak tempat. Balik jauh. Ni kok rasa menting ni. Kok, ni pun macam awas buat nasi kukus. Ha, ni pun okey. Menting ni. Cuma nampak bila resi tu macam nasi kukus. Itu dia nasi kukus. Ha. Jadi, kari ikan ni bukanlah porsi nasi tu. Kasi kukus banyak kan. Eh. Nasi kukus. Tapi, masih bajet. Apa ni? Kenapa? Ni bayar RM30. Ambil RM30 je lah. Ringkos ni potong. RM20. Aduh. Buat ayam rempah ni ayam nasi kukus. Wah. Betul eh? Kari dia okey dah. Sambal ceduk ni. Tapi kita tak buat dah nasi kukus. Kita masak nasi. Duduk bayar. Nampak macam... Tahu. Narik lah. Tapi tak sempat. Sebab kami kuih buat sendiri. Kita tak buat kuih orang. Maknanya kuih tu memang hari ni kita buat.
mana yang tu? Nasi daging. Kalau kukus kan dia kena satu-satu-satu ya, kan. Nah, memang aku tak sempat. Yalah, tak sempat. Tu pun dia orang minta suruh jual malam. Tak sempat. Malam. Ha. Orang si bajet ni bagi malam buat. Dia orang minta malam tu. Ambil nombor. Ambil ni masuk grup ni. Ni sini. Ah, boleh. Boleh hantar ke rumah kita lah. Ah, rumah. Scan kat situ. Mungkin ada nombor hujung tu. Masuk dalam grup tu. Okey. Kakak nasi baik, nasi daging apa? Masuk ke? Tak nak? Boleh. Terima kasih. Ya? 5 ke? 5 ringgit. Kenapa kak? Kari nak ini. Oh nasi ada dah. Yang ni ke? Nasi tak yang. Tak nasi dah ada. Mana nak dekat rumah? Oh. Oh nasi dah ada. Kuasa tu lebih sikit eh. Nak kuasa habis sikit pokoklah tu. Tak cukup pula kan. Dia berdua. Anak dia dengan dia dengan anak dia. Ni ayam goreng anak dia tadi beli dia makan. Kakak semua kakak berapa? RM7.50. Ya. RM7.50. Dah kakak dah. Ada buku juga nak kena beli ke nasi. Boleh ke? Ini kakak. Ini. Ya. Mana kakak pakai ni? Ya, nak beli sambal dengan ayam. Terima kasih. Ya, Mija. Mija nak cari pak besar. Ha? Mija, Adi, jangan. Tengok. Mana? Telur, sayur. Sayur kobeh, kayu karet, ada daun sup, bawang besar, lada solok dalam tu. Lada yang potong-potong hijau tu, Mok Sisi. Daging. Daging asam? Daging air asam? Daging air asam. Lepas tu nak kari pak telur ke? Nak kari pak. Nak potong terus ke benda? Potong terus. Sebab aku pergi kat Nong. Kenapa ni lagi soal tu siapa cawe? Haa, bukan. Panas. Sejuk dah lah kari paknya. Panasang. Nak boleh pinggan ke? Boleh pinggan lah tak? Senang aku nak makan. Tak apa lah. Dia dah buka. Tak apa. Buka dia. Saya bayar je dulu. Okey. Ya, kakak. Ya. Nanti kau mesti sisa. Saya ambil anak dulu. Saya tak nak anak dulu kena tahu. Kalau maksud open tak ada sampai sini. Bergedih hari ni tak ada, tak ada. Karipap besar. Karipap besar tu RM5. Karipap yang kecil tu karipap ayam RM3-2. Ha, karipap besar tu ada sos. Itulah, terima kasih. Nasi ayam ada.
Kena tulis nasi ayam. Benar buat gini kena macam kakak. Gantung situ. Nasi ayam. Suruh cik Noh dia buat. Anah. Dia bakar tu dia kering sikit. Tinggal kat rumah semangkuk. Minggu lepas tak ada yang kemuk suruh. Ya, nak makan ke nak bungkus? Bungkus. Ha, kau dikasih. Kau king kong. Berapa? Dua? Ha, dua bungkus. Dua bungkus. Berapa tu? Ha? Lima. Ada telur, sayur dan tu. Ada sos. Ada daging. Daging mungkin. Dua. Ni, sama-sama. Sama. Nak ulang timun tak? Boleh. Ya, ya. Okey. Ya, ya. Lepak besar. Daging berapa ringgit? Kak, tolong kak jap. Dua nasi. Nasi dua. Gas ni habis. Habis dah gas. Nasi tak ada apa. Nak kuah sup kuah kari? Kuah sup kuah kari? Terima kasih. Daging asam. Nasi ayam daging asam. Sari. Nasi ayam rempah. Ini RM8, RM6.5. Inilah. Satu. Pak ayam. Nak yang mana ya ayam? RM3. Nak sambal mana? Penyek? Sambal belacan, sambal hijau. Macam lagi dah. Sikit je dalam hijau. Sambal mana? Penyek. Isi terus ke asing? Terus. Ni? Sini eh. Ulang timun sekejap. Lapan sekejap eh. Sembilan sebab sekali dengan sambal. Tu nasi ayam Cina tu sebabnya. Tak ada air lah. Nak air ke? Tak, sebab kan nasi ayam Cina kan saya dah tulis dah dalam gambar tu.
7. Oh, patutlah sebab hari tu yang dapat 2 tu saya macam pelik. Dah ordernya mana rupanya tak. Oh, ya ke? Okey okey. Patutlah. Terima kasih. Okay. Ripah ada lagi nak makan. Ada, ada. Hari ni ada set nasi bajet RM5, set nasi bajet ayam kari RM6 dengan ayam asam daging hari ni special RM8. Boleh tengok kat depan kalau ha. Hai. Ha, jap saya pas. Karipap pun ada kalau nak goreng. Ha, kuih pun ada. Cuma karipap besar dah habislah. Satu. Makan sini ke? Makan. Mak order untuk abang. Ada yang kari. Ada yang kari. Daging. Daging. Tinggal banyak ni je. Boleh daging satu. Daging satu. Ayam kari satu. Ayam kari satu. Nak isi terus pun boleh juga atas nasi. Boleh sini. Boleh. Boleh ambil sekejap eh. Sambal ni, dah habis pula sambal hijau. Ni sambal penyet, sambal belacan. Sambal hijau. Tepi sekejap. Ni dah habis lah. Dapat lagi satu. Ayah, tak mahu. Air free, air sirap lah. Tapi nak air lain pun boleh juga order. Sambal hijau. Dapat ni je. Okey, habis dah sambal hijau. Habis dah. Habis dah. Saya kena tambah lagi. Ada sambal ikan masin saya buat tapi dah habis. Ni satu. Ni satu. Nak boleh pilih nak yang mana? Kuah sup Kuah kuah. Sekejap. Kopi o ais satu. Air apa? Kopi o ais satu. Kau tambah lagi. Milo ais. Milo ais satu. Kopi o ais satu. Dua air eh. Air sirap tu kan? Sekejap eh. Saya kena tambah lagi air tu. Sekejap. Dah habis tak? Nak timol ke? Daging. Ini sambal ni. Habis dah. Habis dah. Ambil sambal penyet, sambal belacan. Ambil sendiri eh? Ambil. Haa, boleh ambil. Nasi satu lagi kak? Apa? Satu lagi nasi? Haa. Lima. Sekejap. Pinggan. Ni dah ambil. Kakak ambil dah. Air apa? Kopi? Air kopi OI satu, Milo OI satu. Nak nasi banyak lagi? Cukup dah? Sama. Nak air panas sikit lagi nak isi gula. Air batu? Bolang gelas. Oh, bukan. Sayur cat. Dia ada kepala dia. Sorry. Sebabnya bateri habis tadi. Sebabnya nak tarik paip tak boleh pula kan. Ha, tu saya beli yang portable. Untuk camping saya guna kat sini. Sama. Oh, dah ambil. Milo satu lagi. Okey. Tiga. 31. Terima kasih. Dari mana? Dari mana? Gerantuk. Gerantuk je. Awak dah sini? Nak pergi Terengganu. Nak pergi Terengganu. Sini kau sini. Sini kau sini. Jauhnya nak pergi.
dengan ni. Ah, nak pergi kat anak lah. Elok. Jauh lagi tu. Jauh lagi. Jauh lagi. Berapa jam lagi? 4 jam lagi tak? Jauh. Kuala Terengganu eh? Dungu. Jauh. Ah, okey, okey. Kenapa ni? Kenapa? Mana nak makan lah?